أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد الأشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر رب تمم بالخير يا فتاح يا فتاح يا عليم يا عليم وبك نستعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah ibu-ibu ayah yang dirahmati Allah, syukur pada Allah. Hari ini adalah hari Rabu bersamaan 14 Februari 2024. Pengajian kita pukul 10 malam. Sambungan tadabbur surah Al-Mulk bermula ayat yang ke-25. Saya jawab dulu salam ibu-ibu ayah yang bagi salam tadi ya. Waalaikumsalam warahmatullahi Ibu Zanita, Kak Fazlin, Ibu Selama dan yang lain-lain. Alhamdulillah. Ibu ayah kita sambung bermula ayat 25 firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Qul innamal ilmu 'indallahi wa innama ana nadhirun mubin. Sadaqallahul azim. Wa yaquluna, dan mereka semua berkata. Berkata yakni bertanyalah. Mereka semua di sini maknanya orang-orang yang musyrikin. Berkata ataupun bertanya oleh orang-orang musyrikin kepada Nabi SAW. Jadi boyah orang-orang musyrikin bertanya kepada Nabi soalan ini bukan dalam bentuk nak tahu, tetapi mereka bertanya dalam keadaan mengejek-ngejek. Mereka bertanya dalam keadaan mengejek-ngejek. Okey. Wa yaquluna, mereka semua bertanya, berkata, mata. Mata maknanya bilakah? Mata bilakah? Ibu-ibu ayah yang belajar bahasa Arab dengan saya, mata ni isim apa ibu ayah? Apa namanya? Isim apa ni mata ni? Mata, kaifa, hal. Isim zaman, tak tepat Ibu Salamah. Isim apa ni? Waalaikumsalam Ibu Rafi'ah. Alhamdulillah Ibu, Masya Allah. Ingat tak Ibu ya? 25, betul 25 Kak Ibu Huda. Isim is apa? Ingat tak Ibu ya? Soalan. Isim istifham, soalan. Dan mereka semua bertanya. Biasanya wa yaquluna berkata. Ini kita terjemah bertanya ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mereka bertanya, mata hazal wa'du, bilakah janji ini? Janji apa ni? Janji azab yang Nabi beritahu pada mereka, kalau kamu tak beriman pada Allah, kamu akan diazab. Mana azab ni tak ada pun, kami tak beriman pun pada Allah. Kami tak kata pun Allah Ta'ala itu Maha Esa. Kami kata Allah Ta'ala itu ada sekutunya. Mana azab? Mereka mengejek-ngejek Nabi dan para sahabat. Okey. In kuntum sadiqin, sekiranya kalian semua adalah orang-orang yang benar. Dan sadaqallahul azim, benarlah firman Allah yang Maha Agung. Sadiqin, orang-orang yang benar. In kuntum sadiqin, in jika kuntum kamu semua sadiqin, orang-orang yang benar. Okay, jadi mereka bertanya dalam keadaan mengejek-ngejek Nabi dan para sahabat. Mata yaqa'u ma ta'iduna bihi minal qiyamah wal hashri wal azabi wan nari fil akhirah. Muhammad, bila yang kamu kata datang janji yang kamu sebut tu? Hari kiamat tu bila? Tak ada pun. Kata ada kebangkitan, tak ada pun. Kata ada azab. Mana azab?
Kata ada api neraka, mana api neraka? Tak ada pun. Jadi mereka menginjik-injik Nabi. Kan, maknanya lepas ada orang meninggal ke apa ke, gali balik kubur tu, tak ada pun azab dalam kubur. Tak ada pun kata azab orang tak beriman. Apatah lagi di akhirat. Wal khasafi wal hasibi fid dunya. Mana yang kamu kata ada apa ni, akan diterbalikkan bumi ni? Mana yang kamu kata akan datang batu dari langit? Mana? Tak ada pun. Mereka menginjik Nabi. In kuntum ya Muhammad wal mu'minuna bihi sadiqina fima tad'una. Kalau kamu semua wahai Muhammad dan para pengikut Muhammad, kalau kamu semua benar pada apa yang kamu dakwa, apa yang kamu seru, iaitu kamu menyuruh kami semua ataupun kamu mendakwa bahawasanya lepas mati kalau tak beriman akan kena azab. Mana azab tu? Tak ada pun. Waalaikumsalam Ibu Sofia, masya-Allah Ibu, alhamdulillah ya. Fa akhbiruna bihi au fabayyinuhu lana. Bagi tahulah kami. Jangan diam saja, bagi tahu mana azab. Fabayyinuhu lana. Jelaskan pada kami mana azab tu. Tunjukkan depan mata. Jadi buaya, azab tu siapa yang bagi azab pada mereka nanti? Waalaikumsalam Abang Haris dari Sabah. Tak apa. Lepas masak, masya-Allah. Ibu ayah yang dirahmati Allah, siapa yang akan bagi mereka azab tu? Allah Ta'ala yang akan bagi azab pada mereka semua. Jadi selagi azab tu tak datang pada mereka, mereka ni menganda-nganda minta mana azab. Bagilah azab pada kami. Dia menginjik-injik Nabi dan para sahabat. Ibu ayah banyak tak jumpa ayat macam ni? Surah apa lagi ada ayat yang sama macam ni? Surah apa lagi ada ayat macam ni? Surah apa ibu ayah? Surah Yasin ada. Surah As-Sajdah. Wa yaquluna mata hazal fathu. Okey, kadang-kadang disebut al-wa'du, kadang-kadang al-fathu. Kalau al-wa'du di sini, bilakah akan datang? Mereka bertanya, bilakah akan datang janji tu? Janji azab tu. Okey. Abang Aris, saya mute Abang Aris insya-Allah. Okey. Kalau ayatnya al-fathu, bilakah akan datang kemenangan yang kamu kata? Kamu wahai Muhammad kata Islam pasti menang. Mana menangnya? Tak ada pun, kami yang berkuasa sekarang ni. Ini kata orang-orang musyrikin di Mekah. Jelas ibu ayah semua insya-Allah? Jelas ya? Kemudian Allah Ta'ala sendiri jawab ibu ayah. Allah Ta'ala sendiri jawab pada ayat yang ke-26. Jelas ibu, alhamdulillah ya. Ayat 26 Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul innamal ilmu indallah wa innama ana nadhirum mubin. Haji Syahruddin, masya-Allah kita sampai ayat 26 Haji ya, masya-Allah. Qul, kata olehmu wahai Muhammad. Katalah olehmu wahai Muhammad. Jadi buayah banyak tak jumpa qul dalam Quran? Banyak tak jumpa qul? Banyak kan? Selalu kita jumpa qul. Qul, kata oleh kamu seorang. Kalau kita jumpa qul, kata olehmu, mu tu seorang. Dan biasanya lah merujuk pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul biasanya macam itulah. Tak semestinya. Biasanya kata olehmu seorang itu Allah perintahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau ibu ayah jumpa belakangnya ada waw alif, dia panjang. Qulu. Qaf baris depan, qu ada waw. Qulu. Kalau jumpa qulu macam tu, kata oleh kamu semua ramai. Jadi di sini ibu ayah, qul bermakna menunjukkan kepada siapa ni? Allah perintahkan bercakap kepada seorang ke ramai? Qul saja. Allah perintahkan cakap olehmu. Beritahu olehmu. Seorang tu siapa ibu ayah? Seorang tu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul-betul ibu ayah semua ya, masya-Allah ya. Innama, ibu ayah biasa tak jumpa inna saja. Inna tak ada ma. Biasa tak jumpa inna tak ada ma.
Biasa kan banyak Quran kan, inna tak ada ma biasa jumpa. Yang ini kalau innama, dia lebih tinggi makna daripada inna. Kalau inna sahaja sesungguhnya. Kalau inna ada ma sekali, innama maknanya hanya senya. Maksudnya itu saja, tak ada yang lain. Dia kata innama al-ilmu indallah. Hanya senya ilmu mengenai, pengetahuan mengenai bila datangnya azab itu indallah, di sisi Allah. Maknanya ada tak di sisi selain daripada Allah, ibu ayah? Ada tak ilmu bila datang azab ni, bila Allah Ta'ala akan berikan balasan? Tak ada, tak ada seorang pun tahu. Ilmu mengenai bila berlakunya apa yang Allah janjikan hanya ada pada Allah. Tak ada orang lain yang tahu bila Allah Ta'ala akan berikan azab, ibu ayah. Pasal tu Allah sebut innama, hanya senya al-ilmu, ilmu mengenai perkara itu, perkara berlakunya azab, indallah adalah di sisi Allah. Okey, cuba ibu bezakan contoh ayat saya berikan. Satu orang ibu, dia kumpulkan semua anak dia, anaknya 10 orang. Ibu kumpulkan anak 10 orang. Lalu dia kata pada salah seorang anak dia, Muhammad, sesungguhnya Muhammad ini anak mak. Okey. Adakah dia menafikan anak-anak lain, ibu ayah, dengan ayat sesungguhnya Muhammad ini adalah anak mak? Adakah mak itu, ibu itu menafikan semua anak lain ketika dengan ayat tadi, ibu? Tak, dia tak menafikan. Cuma dia menegaskan Muhammad ini sesungguhnya anak mak tau. Yang lain pun memang anak mak, Muhammad pun sesungguhnya anak mak. Jangan terasing pula. Tu. Satu lagi, ibu tadi kata Muhammad, hanya senya Muhammad anak mak. Kumpulkan 10 orang, lalu kata, wahai Muhammad, hanya senya Muhammad anak mak. Terasa tak anak lain, ibu ayah? Mestilah terasa kerana mak menggunakan hanya senya. Kerana hanya senya itu menunjukkan itu sajalah. Begitu juga di sini dalam ayat ni Allah sebut innamal ilmu. Hanya senya ilmu mengenai bila berlakunya hari kiamat itu, bila berlakunya azab, indallah, di sisi Allah. Bermakna ibu ayah dengan penggunaan innama, ada tak kemungkinan yang lain pun ada ilmu? Makhluk selain makhluk ini boleh ada ilmu mengenai bila datangnya kematian? Tak ada. Kita tak ada ilmu. Kita tak tahu pun. Okey. Allah yang jawab. Qul, kata olehmu wahai Muhammad, innamal ilmu, hanya senya ilmu mengenai bila berlakunya itu indallah, adalah di sisi Allah. Wa innama, dan hanya senya juga. Dan hanya senya ana, saya ataupun aku, nazirun, pemberi peringatan. Nazir maksudnya pemberi peringatan, mubin, yang jelas. Nabi adalah pemberi peringatan yang jelas. Dengan dalilnya, dengan hujahnya, dengan mukjizatnya. Nabi hanya pemberi peringatan. Kamu terima tak terima, tugas Nabi sampaikan. Kalau kamu terima, kamu beruntung. Kalau kamu tak nak beriman dengan Allah Ta'ala, kamu tak nak terima dakwah Nabi Muhammad, kamu yang rugi. Okey? Minta tolong ibu ayah, cuba tengok terjemah innama Quran masing-masing, apa terjemahnya? Tolong kongsikan terjemah ibu ayah. Apa terjemah innama sahaja? Ada tak hanya senya ke? Sesungguhnya, okay, sesungguhnya Ibu Sofia boleh, tapi sesungguhnya dia kurang tepat. Boleh, tapi kurang sampai makna innama. Ibu Selamah, sesungguhnya hanya, bagus. Sesungguhnya tak sampai, tapi dia sebut hanya. Itu kuat, Masya Allah. Ada terjemah lain Ibu Ayah? Sama ya? Ke ada tak terjemah hanya senya ke? Kalau ada, saya suka hanya senya. Ada perkataan hanya, sesungguhnya hanya ke, hanya senya ke, itu yang paling cantik untuk terjemah innama. Tapi kalau terjemah sesungguhnya pun boleh. Cumanya ibu yang faham bila guna innama, walaupun diterjemah sesungguhnya, tetapi maknanya tinggi lagi. Okey. Wa innama, dan hanya senya ana, aku,
Nadhirun adalah pemberi peringatan, mubin yang jelas nyata. Maknanya apa tafsiran dia? Ai qul lahum ayuhan nabi. Kata olehmu kepada mereka, wahai nabi, innama ilmu zalika indallah. Hanya sahaja pengetahuan mengenai bila berlakunya azab itu hanya di sisi Allah. Fala ya'lamu waqta as-sa'ati wal 'adzabi 'ala ta'yini illa Allah 'azza wa jalla. Tiada yang akan tahu bila berlakunya kiamat dengan tepat, secara tepatnya bila, melainkan Allah Ta'ala saja yang tahu. Lakinnahu amarani an ukhbirakum anna hadha kainun wa waqi'un la mahalata. Tapi Allah Ta'ala perintahkan aku, wahai orang kafir, Allah Ta'ala perintahkan aku, ini cerita mengenai Nabi Muhammad SAW lah. Tetapi Allah Ta'ala memerintahkan aku untuk mengkhabarkan, menyampaikan pada kalian bahawasanya hari kiamat ini pasti berlaku, confirm berlaku, tidak la mahalata, tiada pengecualian. La mahalata maksudnya pasti, confirm, tidak syak lagi. Itu terjemah la mahalata, tidak syak lagi, pasti berlaku. Kamu suka ke kamu tak suka, pasti akan berlaku kiamat nanti. Fahdharuhu, maka wahai orang kafir, takutlah kamu semua. Wa innama ana munzirun lakum, aku ni bagi warning saja pada kamu. Okey, contoh ibu ayah. Contoh, ibu ayah tahu dekat depan jalan itu, depan jalan ni ada gaung, bawahnya ada api yang menyala-nyala. Ibu ayah tahu ni. Orang yang lalu jalan tu nak menghala ke depan tak tahu. Orang nak menghala ke depan mereka tak tahu. Jadi ibu ayah akan buat apa pada mereka? Kerana ibu ayah dah tahu depan ada gaung, dalamnya ada api. Apa ibu ayah nak buat pada orang-orang yang masih tak tahu dan sedang menuju ke depan? Ibu ayah biar saja ke macam mana? Tentulah ibu ayah akan dakwahkan mereka, akan bagi tahu mereka jangan terus ke depan, bahaya. Bahaya, ada api, ada gaung. Dalam gaung tu ada api. Kenapa? Kerana kita tahu. Begitu juga Nabi SAW telah diberikan wahyu oleh Allah dan baginda tahu, telah dimaklumkan kepada baginda apa yang akan berlaku lepas mati. Maka baginda pun bagi peringatan. Cuba kalau ibu ayah dah bagi peringatan, orang tak nak, orang buat bodoh je, ibu ayah akan usaha juga kan, cuba tarik dia ke, betul kan? Kita tak nak biarkan pasal kita tak sanggup tengok orang terbakar depan tu nanti. Begitulah Nabi SAW, ibu ayah, Nabi bagi tahu sungguh-sungguh. Nabi bagi tahu mereka mengenai adanya azab selepas mati. Nabi sendiri kena pukul, Nabi kena ejek dan sebagainya. Nabi teruskan saja kerana Nabi nak semua selamat daripada azab. Jadi tugas Nabi adalah menyampaikan saja. Wa innama ana munzirun lakum. Aku ni hanya memberi peringatan. Unzirukum wa ukhawwifukum aqibata kufrikum. Aku memberi amaran kepada kalian, aku menakutkan kalian akibat kalau kamu teruskan kufur. Kamu teruskan kufur, tak nak beriman pada Allah, tak nak ucap la ilaha illallah, tak nak amal sunnah, tak nak beriman pada Allah, tak nak beriman dengan Nabi. Kalau kamu mati dalam keadaan begitu, kamu akan sengsara selama-lamanya. Fa'alayyal balaghu wa qad addaituhu lakum. Maka tugas aku adalah menyampaikan dan aku telah sampaikan pada kalian semua. Begitulah juga ibu ayah kita semua. Tugas saya sampaikan pada ibu ayah. Dakwah, tugas kita adalah dakwah manusia pada Allah Ta'ala, kembali pada Allah untuk kenal Allah. Tapi yang bagi hidayah bukan kita. Bagi hidayah adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita hanya menyampaikan saja. Kita menyambung tugas baginda Nabi SAW, kerana lepas baginda wafat tidak ada lagi Nabi yang akan diutuskan. Bahkan baginda Isa AS pun akan datang bukan jadi Nabi pada kita. Nabi Isa adalah umat pada Nabi Muhammad SAW. Satu-satunya umat yang maksum itulah Nabi Isa AS. Satunya umat yang maksum yang tak ada dosa adalah Nabi Isa AS, kerana baginda dulu adalah Rasul pada zaman baginda. Baginda tetap maksum, tetapi bila turun nanti bukan sebagai Rasul pada kita. Baginda sebagai umat dan akan ikut
syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ibu ayah kekallah iman dalam diri kita sampailah kita mati jumpa Allah Taala nanti insya-Allah ibu ayah ya. Siapa yang azam sungguh-sungguh untuk jaga iman dia ibu ayah, saya azam sungguh-sungguh untuk jaga iman kita insya-Allah ibu ayah ya. Mudah-mudahan untuk jaga iman, kita kena sentiasa dalam suasana iman lah. Suasana iman, duduk di tempat-tempat yang Allah Taala redha. Jangan pergi tempat-tempat yang Allah Ta'ala tak redha, yang suasananya bukan suasana iman. Boleh ibu ayah ya. Setakat itu saja boleh insya-Allah 2 ayat pada malam ni. Cukup insya-Allah ya. Kata sampai 10.30 tapi tak larat dah saya sebenarnya. Memang kata sampai 10.30 tapi 20 minit je biasa. Baru lepas kuliah tadi tak larat dah. Setakat ni saja insya-Allah ya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahil alamin. Ramai ibu ayah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal